tiba-tiba Ramadan, tiba-tiba Ramadan. Alhamdulillah, Ramadan telah pun berkunjung tiba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanpa kita sedari, masa begitu pantas berlalu dan akhirnya Ramadan telah pun tiba. Namun, siapakah dalam kalangan orang Islam yang akan rugi bila tibanya bulan Ramadan? Orang yang amat rugi ialah orang yang apabila kita tidak menggunakan kedatangan Ramadan ini dengan memperbanyakkan amal kebaikan. Baiklah, tajuk ustazah pada hari ini ialah Ramadan bulan maghfirah. Apakah maksud maghfirah? Ya, maksud maghfirah ialah bulan keampunan. Hadis Rasulullah menyebutkan, barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan akan diampunkan segala dosa-dosanya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jelas di sini, Ramadan ialah bulan pengampunan kerana pada bulan Ramadan, syaitan dibelenggu. Pintu syurga dibuka seluas-luasnya manakala pintu neraka ditutup serapat-rapatnya. Oleh itu, manusia yang pastinya tidak terlepas daripada melakukan sebarang salah laku sebelum ini, inilah masanya kita memperbaiki hubungan kita. Sama ada hablu minallah wa hablu minannas. Sama ada hubungan dengan Allah. Ya, antara kesilapan yang sering kita lakukan dengan Allah ialah kita lalai, kita terlalu sibuk, kita lebihkan kehidupan kita ini dengan urusan dunia. Dan akhirnya kita lupa untuk bersyukur. Kita jarang melakukan sujud syukur dan kita juga jarang kadang-kadang terleka untuk sentiasa menyebut kalimah Allah. Bagaimana pula dengan hablu minannas, hubungan manusia sesama manusia? Kita kerap kali melakukan kesilapan, terutamanya dengan kedua ibu bapa kita. Juga dengan orang sekeliling kita, sama ada rakan-rakan ataupun jiran tetangga. Jadi inilah masanya kita mengambil peluang untuk memohon, mencari peluang memperbaiki diri kita. Pelajar-pelajar yang dikasihi oleh Allah sekalian, orang yang beriman menanti dan merindui kehadiran Ramadan. Mereka gembira untuk menghidupkan Ramadan dengan amalan-amalan sunnah. Antaranya ialah solat-solat sunat tarawih, berwitir, bertadarus Al-Quran, manakala seterusnya pada waktu dini hari kita boleh melakukan amalan solat tahajud, iaitu solat hajat dan juga bertahajud, iaitu yang kita sebutkan dengan qiyamul lail. Marilah kita menjadi orang yang sentiasa menjaga kebajikan, iaitu menjaga hubungan hablu minannas. Marilah kita memperbanyakkan amalan-amalan bersedekah. Rasulullah sendiri pernah mengatakan, tidak akan diangkat puasa, tidak akan diterima puasa seseorang apabila seseorang itu tidak mengerjakan kefarduan berzakat. Hal ini kerana dalam harta seseorang manusia ada hak orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebab baik manusia ialah orang yang mampu memberi manfaat kepada orang lain, sama ada dalam bentuk bantuan keuangan, pertolongan ataupun keprihatinan. Baik, kesimpulan daripada tazkirah ustazah pada hari ini ialah yang pertama, marilah kita memperbanyakkan amalan-amalan sunat untuk mendekatkan diri kepada Allah. Yang kedua, marilah kita memudahkan urusan orang lain. Moga Allah sentiasa memudahkan urusan-urusan kehidupan kita. Baik, sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyambut Ramadan.